Lu enggak genap. Wah, roti kosong. Dua. Benji. Wah, dan dia. Pak. Sambas sikit. Oh, oh. Tuh, jaga duit. Nah, duit. Pegang-pegang. So hari ni nak guna bekas dekat majlis ni, majlis bersama Menteri Belia dan Sukan tu, Nescafe or ice. Jadi kita try mana nak beli ni. Ini macam terkepung. Nah, air Nescafe or ice? Nescafe? Or ice? Separuh je? Separuh? Haa, separuh je? Nescafe or ice? Haa, nak separuh je? Sebab musnah kita lah. Oh, lisu. Korang suka eh? Suka polisi. Tak payah guna polisi. Ya, tak payah. Ah, apa? Apa lagi?